Oke, kita hari ini belajar hadis, masih uh, tajuk yang sama, ya. Dan hari ini kita masuk muka surat 130. Jadi siapa nak sambung sampai mana itu 130 ni? Cuba tengok. Okey. Teruskanlah. Datin teruskan baca. Ha. Radhiyallahu anhu. Komentar lah, apa bahasa dia komentar. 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 Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Ya, ini berkaitan dengan Ka'ab bin Malik, yang mana Ka'ab bin Malik tak ikut perang. Jadi tak ikut perang ni, dia diingat Rasul, Ka'ab ni ada. Tapi hakikatnya rupanya Ka'ab tak ada, sebab Ka'ab bin Malik ni tak pernah ponteng. Dia bila ada peperangan dan dia berserta dengan Rasul. Tapi satu hari itu tak tahulah, mood tak baik. Dia tak pergi. Itu yang jadikan cerita. Jadi bila Rasul tanya tentang Ka'ab bin Malik, jadi seorang Bani Salamah ni menyindir lah. Bahasa tu bahasa menyindir.
Dia jawab apa? Dia tu tertahan kerana kagum dengan pakaian dan dirinya sendiri, ya Rasul. Ya, sebab itulah dia tak ikut perang. Jadi hal ini disanggah oleh sahabat yang lain yang lebih mengenali siapa Ka'ab bin Malik, iaitu Muaz bin Jabal. Dia tahu tentang siapa Ka'ab bin Malik. Jadi disanggah perkataan si Bani Salamah, alangkah buruknya perkataanmu. Demi Allah, wahai Rasulullah, kami kenal dia sebagai orang yang selalu buat kebaikan. Takkanlah sampai macam tu sekali. No comment, Rasul no comment. Tak ada komen. No commenter. Tak ada komen lah. Rasul diam. Jadi, ada perkara yang perlu diketahui tapi tak wajib dibuat. Contohnya kalau pergi dari pemergian, kita suruh singgah ke masjid, baru balik rumah. Ini bukan perkara sunnah ataupun wajib. Sebabnya Rasul buat demikian, rumah tidak dapat menampung tetamu. Sebab itu dia singgah ke masjid. Kalau sebagai seorang pemimpin pun macam tu. Kalau sebagai seorang pemimpin, tentulah rakyat ramai nak menanti-nanti. Takkanlah dia nak bawa ke rumah. Rumah sempit. Jadi singgahlah dia di dewan ataupun di masjid, di tempat yang luas. Jadi semua tetamu dapat jumpa dengannya. Itu maknanya bukan satu sunnah ataupun wajib. Dan Rasul juga, kenapa orang-orang munafik dia buat alasan, Rasul diamkan dia. Orang munafik buat alasan, padahal dia ni tak pergi perang, tapi dia buat alasan tipu. Depan Rasul. Rasul diamkan tu sebenarnya bukan Rasul tidak tahu. Rasul tahu. Tapi terpulang pada Allah nak membalasnya kepada orang-orang munafik ini. Tapi Ka'ab ini dan sahabatnya jujur. Jadi kejujuran itu sudah dibalas dengan kebaikan, kemaafan di dunia. Sebab kejujurannya, dia tidak tipu-tipu. Memang dia kata tak ada mood nak pergi. Hari itu tak tahulah macam mana, tak ada mood, langsung nak pergi. Bukan kerana dia tak ada kelengkapan. Kalau dia nak tipu boleh, macam orang munafik tipu. Tapi dia tak nak tipu-tipu, dia tahu cakap terus terang. Cakap terus terang itulah menyebabkan Rasul sampai tak salam dengan dia. Dia bagi salam sampai Rasul tak jawab salam. Jadi selalu orang kita cakap apa? Tak jawab dosa. Tak jawab dosa. Jadi si Ka'ab dibagi salam, Rasul tak jawab. Jadi artinya boleh seseorang itu tak nak jawab salam kalau seandainya orang itu benar-benar tidak menyenangkan. Jadi kita tidak perlu jawab salam sehingga benar-benar dia kembali ataupun minta maaf. Benar-benar dia minta maaf, bolehlah kita jawab salam. Kalau tidak, kita boleh berdiam, tak jawab salam, tak dosa. Kerana perbuatan dia. Jadi Rasul pernah tak jawab salam. Berapa kali Ka'ab bagi salam tak dijawab. Itu bukan satu perkara dosa, tapi satu pengajaran. Baik, kita sambung lagi. 132. Sambung siapa? Puan Sri pula. Atas sekali Rasulullah. Mana-mana tu? Mana-mana tu?
Hah? Oh ya, saya tersilap. Oke, oke, betul. 3-1. Teruskan, teruskan. Ya, ya baik. Ya. Jadi dalam hal ya berkaitan dengan Ka'ab, ya, cerita Ka'ab ni, ya panjang lebar. Ya. Jadi ya, Rasul sampai kecil hati sebab ya alasan itu alasan yang ya tak sepatutnya. Tak sepatutnya. Ka'ab tu tak pergi, tapi kenapa Ka'ab tak pergi? Ya. Jadi ya sampailah hal-hal daripada Rasul sampai kepada sahabat. Ya mereka semua tidak menyenangi Ka'ab bin ya, uh, kepada apa? Kepada Ka'ab. Ya. Mana masing-masing tidak menyenangi Ka'ab bin Malik. Ya. Sebab apa? Sebab dia ikut Rasul. Ya, kerana Rasul pun tidak menyenanginya. Ya, sampai dikatakan ya dia pergi ya ke satu memanjat pagar, ya, saudara dia pun tak nak ambil pusing, tak nak kisahkan dia lagi. Macam tu ya dia punya terasa Ka'ab ni pencilkan oleh kalangan sahabat dan saudara. Ya. Sebab apa? Ya, sebab Rasul sendiri menunjukkan ciri-ciri itu. Ya. Jadi, ya, dengan perbuatan yang dikatakan ikhlas oleh Ka'ab ini, akhirnya Allah SWT telah menerima taubatnya. Jadi bila berita itu sampai, masing-masing berlumba-lumba nak menyampaikan kepada ya Ka'ab bin Malik ini. Kalau pendek kata zaman sekarang ni, kalau ada WhatsApp, ada berita gembira macam tu, ya tentu cepat passing, ya dekat grup sana, grup sini, ya, atas kemenangan itu. Jadi ya, dalam ya, zaman Nabi dulu, mereka macam itulah.
sampai penunggang kuda dia lari, dia bersama kudanya nak cepat sampai kepada Kaab, nak bagi tahu hal itu, bahawa Allah telah memberikan kemaafan. Jadi masing-masing nak menyampaikan kepada, sebenarnya para sahabat dia taklah ada niat dalam hatinya nak membenci Kaab ni, tak ada. Ya. Tapi kerana Rasul memencilkan, maka para sahabat pun ikut memencilkan Kaab ini. Tapi hatinya sebenarnya tak. Sebab itu, bila datang keputusan daripada Allah, kemaafan daripada Allah, maka cepat-cepat mereka berdamping balik. Mereka bersalam balik. Jadi itulah kemenangan buat Kaab bin Malik. Jadi salah satu kebaikannya bila taubat kita diterima. Ataupun orang masuk Islam, baru dia masuk Islam, masa itulah masa yang paling istimewa buat dia. Kalau dia masuk Islam. Kalau orang yang dah Islam, yang paling seronok, paling istimewa ialah kalau taubat kita diterima. Berbeza dengan orang masuk Islam. Orang masuk Islam ni seolah-olah anak baru dilahirkan dan dosa yang sebelumnya tidak dikira. Itulah yang paling seronok orang baru masuk Islam. Kita ni dah keturunan. Kita Islam keturunan sebab mak ayah kita Islam. Jadi kita pun Islam. Jadi bila masa yang paling istimewa buat kita? Kita dah memang keturunan Islam. Tentulah yang istimewa ialah bila taubat kita diterima. Itulah kebahagiaan buat kita. Itulah kesempurnaan iman kita. Jadi berbeza dengan orang yang baru masuk Islam. Untung sebenarnya orang baru masuk Islam ni untung. Sebab dia benar-benar diibaratkan sebagai seorang bayi baru dilahirkan. Kalau seandainya buku dia bersih daripada masa itu, maka bersihlah sampai kematian. Seandainya dia jaga buku itu. Tapi kalau seandainya dia berdosa, maka dikira juga dosa pahala sebagaimana orang-orang yang lain. Baik, kita teruskan lagi. 1, 3, 2. Datin pula, sambung. Ini tak payah baca, tak apa. Kita terus boleh bersumpah. Mubsadat. Mafsadat tu pasadun. Pasad tu mafsadat. Menangisi.
kemaksiatan. Ya, jadi dalam kisah Ka'ab ini, ya, jadi banyaklah pengajaran panjang lebar, jadi jadikan sebagai satu ringkasan-ringkasan yang mana kecintaan kita kepada Rasul adalah lebih diutamakan daripada yang lain-lain. Sehingga hukuman yang paling berat dirasakan oleh Ka'ab bila tidak boleh bersama dengan isteri. Sehingga Ka'ab mengatakan, kau baliklah ke rumah keluargamu. Aku nak bersendirian di sini. Jadi itu bukan kalimah talak. Kalimah kerana nak menunaikan kewajipan apa yang disarankan oleh Rasul supaya tidak boleh mencampuri isteri selama hukuman itu. Jadi itu yang Ka'ab suruh isterinya balik kepada keluarganya. Sebab itu tidak dianggap sebagai satu cerai, satu talak, bukan. Itu hanya nak mengikuti perintah apa yang Rasul arahkan. Jadi begitulah dalam hal-hal lain katanya. Kita nak menghukum seseorang itu pada lahiriah, bukan pada batiniah. Contohnya, seseorang itu pada lahirnya dia solat, pada lahirnya dia puasa, pada lahirnya dia solat Jumaat, contohnya. Jadi pada lahir itulah kita atur dia kalau dia meninggal, kita uruskan sebagaimana pengurusan mayat orang Islam. Kerana apa? Lahirnya dia berbuat demikian. Kalau batinnya kita tidak tahu. Itu Allah saja yang tahu. Seandainya pada lahirnya dia menentang Islam. Dia kata apa guna solat? Dia terang-terang. Apa guna kita dirikan solat? Buang masa. Sedangkan masa itu kita boleh buat lain. Habis kat solat saja. Ataupun dia mengeluarkan kata-kata musyrik. Seperti sekarang ada pahaman Syiah, nama Syiah yang mendakwa Muhammad itulah sebenarnya Allah. Allah merupa sebagai Muhammad. Muhammad tidak beranak. Dia golongan ini mengatakan Muhammad itu, Nabi Muhammad itu adalah jelmaan Allah. Allah itulah Muhammad.
Jadi ini bukan Syiah ya. Ini satu golongan lagi dahsyat pula ni. Syiah, nama Syiah macam itulah Syiah. Ya. Bunyi macam Syiah tapi bukan Syiah. Syiah. Ya. Jadi orang-orang muka-muka Sihak. Sihak. Dia ada si dia. Sihak. Jadi golongan ni, ya, golongan yang nampak melampau sangat. Ya, orangnya bertudung, perempuan-perempuannya bertudung. Ya, ya. Tapi masing-masing ya berani mengeluarkan kata-kata itu secara berterang-terangan ya di media massa. Ya, jadi dengan cerita dah ada tangkapan ya diberi kepadanya ya. Ada tangkapan lah. Jadi ya, hal ini pun bahaya juga kalau dibiarkan. Ya, sebab meracuni. Ada sinilah, di sini. Di sini. Ya. Dia berani berterang-terang keluar kat TikTok lah, apalah dia keluar. Ya. Berani terus terang. Ya. Jadi melampau-lampau. Ya. Dia katakan Muhammad tu lah. Muhammad tu Allah. Ya. Banyak orang tak faham yang Muhammad sebenarnya adalah Allah. Ya. Allah menjelma ya, sebagai Muhammad. Jadi macam-macam aliran ya akhir-akhir ini. Ya. Jadi hal demikian ya bagi mereka yang lemah berkaitan dengan akidah ini hanyut ya. Sebab itu kita nak menghukum seorang itu menghukum pada lahirnya. Lahirnya dia menentang, lahirnya dia mengatakan hal ya, kerosakan itu, ya, hal kebatilan itu, dia sendiri mengatakan, dia sendiri itu baru boleh dihukum. Tapi kalau dalam hati dia saja, dia solat dan sebagainya dalam hati, dalam diam-diam dia mengatakan demikian. Ya, bila solat dia ikut solat, bila puasa dia ikut puasa. Tapi dalam diam-diam, ya, hati dia mengatakan Muhammad itu adalah Tuhan. Itu kita tak boleh hukum. Sebab itu dalam hati. Ya. Kita nak dihukum tu ialah setelah dia melahirkan. Baru kita dapat hukum dia. Ya. Itu ya dalam segi ya, dasar hukum ya. Kena faham lah macam tu ya. Sebab itu ya dalam hati ni ya tak ada siapa yang tahu. Ya kalau dia hanya berpura-pura beriman, berpura-pura beragama ya kita tak dapat ya nak trace lagi. Yang dapat trace tu bila zahirnya. Kalau lelaki senanglah. Zahirnya dia memang tak solat Jumaat pun. Tak ada uzur syar'i pun. Ya. Tapi ilmu dunia hebat. Ya, ilmu dunia hebat. Dia boleh ya. Ada ilmu kebal. Mana kalau di letak dengan parang tak ada apa-apa. Dan dia boleh berjalan atas air contohnya. Ya hebat ilmu dunianya. Tapi dia tengok. Ya, ada tak ada solat Jumaat. Itu dalam segi zahirnya. Kalau dia tak solat Jumaat, bermakna ya, dia telah menolak hukum fardu. Ya, di situ baru boleh didakwa. Dia ada ilmu hebat macam mana pun, tapi zahirnya ya, dia melakukan solat, nampak, tu kita tak boleh hukum lah. Macam tu. Ya. Dalam hal lain juga, ya kita kena cermin diri sendiri. Kita juga boleh menangis ya untuk diri kita atas kesalahan-kesalahan kita. Kita merenung, menangis ya kerana kesalahan-kesalahan kita ya ataupun ya kita punya kemalasan kita beramal, beribadat ya.
Jadi hal-hal yang demikian itu sebenarnya dapat mendidik diri. Bila kita tangisi diri kita sendiri atau kesalahan kita sendiri. Dan dalam cerita-cerita berkaitan dengan hadis ini juga, iaitu hal perpalingan pun ada. Hal perpalingan. Jadi kita dalam solat ni, kalau kita menjeling sana, menjeling sini, itu tidak membatalkan solat, tapi hanya mengurangkan khusyuk. Tapi kalau kita sampai berpaling menoleh ke arah lain, itu baru dikatakan batal solat kita. Kalau sekadar mata kita memandang ke sana sini, itu maknanya tidak membatalkan solatnya. Dia hanya mengurangkan khusyuk dalam solat. Sebab zaman Nabi dulu, ketika Sayyidina Ali datang bagi salam, Nabi tengah solat, Nabi pun pandang Sayyidina Ali itu, dan dia bagi isyarat tangan suruh tunggu. Jadi hal demikian tidak membatalkan solat. Kalau kita menoleh sana, menoleh sini, itu namanya setan dah mencuri. Mencuri dalam solat. Macam budak-budak lah. Kalau tengok budak-budak solat kan pandang sana, pandang sini, tulis sana, tulis sini. Gitu ya. Ha. Ha. Itu beralasan. Beralasan dia tak apa. Dia jangan ada yang tak beralasan. Kita tulis sana, tulis sini, dikatakan sebagai copetan syaitan. Mana copetan syaitan tu syaitan curi perhatian kita. Maknanya dalam kita bawa anak, bawa cucu ni, memang perlukan kepada satu penjagaan. Jadi di situ kalau cucu Nabi itu, Nabi solat, Nabi dukung, bila berdiri Nabi dukung, bila Nabi sujud diletak. Jadi perbuatan-perbuatan tu macam perbuatan main-main je, kan? Tapi sebenarnya dia tidak membatalkan solat, dan diterangkan dalam hadis berkenaan imamah tu, imam. Nabi masa itu mengimami orang ramai, dengan mendukung cucunya solat. Jadi cuba ada imam kita buat macam tu. Imam kita bawa apa? Bawa cucu. Apa kata makmum? Apa imam ni, kata dia. Kan? Kena tukar imam lah jamnya. Kena tukar imam jamnya. Jadi dalam hadis sahih tu, Nabi jadi imam masa tu. Jadi imam ketika dia bawa cucu. Jadi sebenarnya perbuatan Nabi itu adalah satu contoh tauladan yang baik, yang mana nanti tak faham pula makmum, kan? Dia ingat tak boleh bawa cucu, tak boleh jaga cucu, sebenarnya Nabi adalah tauladan, mana boleh dalam segi hukum. Jadi begitulah dalam hal lain-lain, maknanya gurauan kepada isteri, suami isteri bergurau itu adalah sesuatu amalan yang dikatakan baik. Gurauan, bersenda-senda itu mana sesuatu yang baik. Seperti contoh Ka'ab bin Malik ni. Jadi ada satu lagi sahabat tu, tapi isteri dia tu, isteri sahabat, bukan Ka'ab, isteri sahabat yang seorang lagi tu. Dia kata kepada Rasul, wahai Rasul, takkanlah saya nak berpisah
suami saya. Suami saya itu kan dah tua sangat, siapa nak melayan dia? Ya, kami pun sebenarnya dah tak ada ingin ya apa-apa pun dengan dia. Ya, dah tua. Ya, hanya ya dia tu kalau ya tak ada saya dia susah. Ya. Jadi Rasul pun bagi pelepasan kepada isteri tua ni ya. Seorang sahabat tu yang kita baca dulu tu ya. Dibagi. Ya, maknanya tak dipisahkan. Mana dia boleh duduk rumah layan dia suami dia sebab suami dia pun dah tua ya. Kalau tak ada dia susah ya. Maknanya hal-hal macam tu pun Rasul bertolak ansur ya. Mana yang dirasakan sebagai keras macam itulah kata-kata Ka'ab ya, kau baliklah ke rumah keluarga dulu ya, biarkanlah abang seorang kat sini dulu ya. Sementara ni itu maknanya dia tengah menjalani hukuman ya. Baik, kita masih panjang lagi nak kira ni. Rasa sampai situ dulu lah ya. InsyaAllah nanti kita sambung lagi lah akan datang ya. Bab ni. Jadi mudah-mudahan ya, kita dapat manfaat bersama daripada kuliah ini insyaAllah. Sadaqallah.